أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها التلاميذ الأحباء، في الحلقة اليوم سوف نتعلم عن الموضوع وسائل المواصلات. Apa kabar murid-murid semua? Saya harapkan semuanya sihat dan sentiasa dilindungi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita akan belajar tajuk wasailul muwasalat, alat pengangkutan. Baik. Dalam tajuk wasailul muwasalat ini, kamu akan mempelajari 6 alat pengangkutan yang biasa digunakan untuk berhubung dan sampai dari satu tempat ke tempat yang lain. Kamu boleh merujuk buku teks bahasa Arab muka surat 21, Safah Wahid Ashun. Hayya nata'allam. Awalan yang pertama, darrajatun nariyatun. Darrajatun nariyatun. Darrajatun nariyatun. Motosikal. Tanian yang kedua, sayyaratun. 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 Kereta. Salisan yang ketiga, syahinatun. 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 Lori. Rabi'an yang keempat, ta'iratun. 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 Kapal terbang. Khamisan yang kelima, hafilatun. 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 Bas. Hafilah bas. Sadisan, darrojatun. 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 Basikal. Darrojah basikal. Baik, setakat ini dahulu pelajaran kita untuk hari ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada minggu hadapan dengan tajuk yang baru. Wa akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.